Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin dibidas kerana tidak menghormati titah Raja Melayu yang mahu semua pihak tidak membangkitkan isu penggunaan kalimah Allah sehingga Majlis Raja-Raja buat keputusan muktamad. Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail berkata ucapan Muhyiddin di Kapar, Selangor pada Ahad lepas yang menyentuh isu tersebut menunjukkan pemimpin utama PN itu tidak menghormati nasihat Raja Melayu. Kalau sebagai pemimpin politik Melayu Islam tidak boleh menghormati nasihat raja-raja, percayalah orang macam ini tidak akan menghormati sama sekali rakyat dia sendiri. Dia tak akan hormat sama sekali. Ya, dia akan terus bernafas dari segi politik dengan cara memainkan sentimen seperti ini walaupun Majlis Raja-Raja menasihat sebaliknya. Sultan Selangor pada Jun bertitah semua pihak tidak mempolitik, membangkit atau membahaskan isu penggunaan kalimah Allah sehingga Majlis Raja-Raja buat keputusan muktamad.